Bersama saya Aiden Ayan dalam rentasan berita edisi 852 dan antara paparan utama malam ini. Bila lagi parlimen nak dibuka? Pelacur politik buta akta guaman syar'i. I. Apa salah media sosial? Jangan jarang terlepas hanya bilis tertangkap. Assalamualaikum dan salam sejahtera bila lagi Parlimen nak dibuka? Bagai soalan cepu emas yang sukar dijawab dalam rancangan permainan TV sehinggakan berbelit-belit lidah Menteri di Jabatan Perdana Menteri Parlimen dan Undang-Undang Datuk Syed Takyuddin Hassan mencari alasan untuk tidak menjawab soalan tersebut lalu keluarlah asbab data dan sains Ahli Parlimen Warga Emas dan terkini Darurat 1969 turut dibangkitkan Ia kemudiannya diakhiri dengan ayat perjalanan pentadbiran negara tetap lancar biarpun sudah hampir 4 bulan Parlimen tidak bersidang. Namun semua asbab tersebut umpama sudah berakhir di selatan Laut Hindi Selatan kerana tiada kluster Parlimen untuk menyokong alasan data dan sains. Ahli Parlimen Warga Emas Pakatan Harapan, Pembangkang dan UMNO tak takut ke Parlimen dan Darurat 1969 tidak boleh digunakan sebagai contoh. Tindakan Kerajaan Tebu Atap Tan Sri Muhyiddin Yassin terus menggantung Parlimen dipersoal bukan hanya oleh rakyat Malaysia tapi juga ahli politik antarabangsa termasuk termasuk junta tentera Myanmar yang baru sahaja memberontak. Lebih-lebih lagi apabila kerajaan membenarkan penonton masuk ke stadium menyaksikan perlawanan bola sepak dengan pematuhan prosedur operasi standard SOP yang ketat bermula pada 1 April ini. Ahli Parlimen Kepung Lim Lip Eng berhujah jika kerajaan yakin semua penonton mampu mematuhi SOP yang ditetapkan maka tiada lagi alasan munasabah Parlimen tidak boleh bersidang. Putusan untuk membuka semula stadium bola sepak ini dilihat sebagai keyakinan pihak kerajaan terhadap pihak berkuasa dalam memastikan orang ramai mematuhi SOP COVID-19 yang ditetapkan. Sekiranya itu adalah puajaran yang diberikan oleh pihak kerajaan, keyakinan tersebut juga seharusnya wujud dalam pembukaan semula parlimen. Tambahan pula, SOP bagi memantau dan menjaga 222 ahli parlimen semestinya lebih mudah dan terurus daripada menjaga 8,000 orang ujarnya dalam satu kenyataan beberapa hari yang lepas. Kemarin, Ketua Pembangkang Datuk Sri Anwar Ibrahim mengetahui mengetuai sekumpulan ahli-ahli Parlimen Pembangkang mengadakan mesyuarat di Parlimen. Walaupun mereka dihina dengan diberi bilik yang kecil dan sempit sehingga sukar untuk mematuhi SOP COVID-19 seperti didakwa Presiden Amanah Muhammad Sabu tetapi solidariti di kalangan ahli Parlimen Pembangkang tetap kukuh. Menurut Muhammad Anwar Ibrahim sebagai Ketua Pembangkang mendapat penghormatan dan tugas yang diberikan untuk melaksanakan proses semak dan imbang serta diberi bilik khas. Jika di Australia, Ketua Pembangkang angkang bertaraf menteri tetapi pada hari ini 22 Mac 2021 apabila ketua pembangkang yang mengetuai ahli-ahli parlimen pembangkang yang hadir ke parlimen untuk mengadakan pertemuan dan taklimat telah diperlakukan tindakan yang agak menghinakan. Muhammad berkata selama tiga penggal menjadi wakil rakyat pembangkang beliau menghormati menteri-menteri walaupun mereka adalah musuh politiknya. Tetapi sekarang saya langsung tidak tahu bagaimana untuk menghormati menteri-menteri kerajaan tubuh atap yang mengambil kerajaan secara tidak demokratik berlagak sombong seolah-olah mereka lah yang memiliki Malaysia ini Bagi saya bukan soal Anwar Ibrahim atau pengurusi Pakatan Harapan tetapi beliau adalah ketua pembangkang dan yang hadir adalah ahli-ahli parlimen yang perlu dihormati dalam proses demokrasi yang diamalkan selama ini Memang begitulah lagak pemimpin Perikatan Nasional dilihat oleh rakyat Sementara rakyat dihalang pergerakan mereka dan dihukum dengan berat Menteri-menteri boleh hadir majlis perkahwinan besar-besaran dengan berentasi negeri Amalan dua darjat berlaku dengan sewenang-wenangnya seolah-olah mereka lah yang memiliki Malaysia ini Pandap, Itulah gelaran yang digunakan oleh Walaun untuk pemimpin dan penyokong amanah untuk mengejek mereka. Ia disulam dengan pembohongan bahawa DAP menguasai Pakatan Harapan. Begitu gairah, Walaun mengumpulkan pelbagai gelaran terhadap musuh politik mereka sehingga yang sudah kena saman ratusan ribu ringgit pun tidak nampak jalan keinsafan. Tetapi apabila Tan Sri Tengku Razali menyifatkan mereka seperti pelacur politik dengan pantas mereka tersentap. Sampai hati Tengku Razali. Tetapi apa pula kaitan antara pelacur politik dengan Akta Guaman Syari'i. Pengurusi Biro Undang-Undang Parti Amanah Negara Kanun Dr. Zulkarnain Lukman dalam satu hantaran di Facebook menyorot kembali senario pada tahun 2014. Pada tahun itu, Datuk Dr. Hatta Ramli yang ketika itu pengarah pilihan raya PAS Pusat bertanya Menteri Agama UMNO, Datuk Sri Jamil Hir bila nak buat Akta Guaman Syari'i yang diumum tahun 2011. Menteri Agama jawab masih dalam kajian. Kata Zulkarnain pada tahun 2019, Menteri Agama Pakatan Harapan Datuk Sri Dr. Mujahid Yusof terus membawa usul ke Parlimen sebaik sahaja Pakatan Harapan memenangi pilihan raya umum ke-14. Tak sampai setahun benda tu dah dibawa. Kira efisien juga kerja Datuk Sri Dr. Mujahid ujar peguam tersebut. Beliau membandingkannya dengan senario sekarang yang dikatakan sebuah kerajaan Islam Melayu. 2021, selepas setahun Perikatan Nasional memerintah, Menteri Agama Datuk Sri Dr. Zulkifli Al-Bakri masih tak buat apa-apa apa lagi dengan akta ini. Kalau Datuk Seri Dr. Mujahid masih jadi menteri, rasanya dah dilaksanakan akta ini, katanya. Menurut beliau, Peguam Negara ketika itu, Tan Sri Tommy Tombas menetapkan pelaksanaan akta ini pada April 2020 yang sudah pun berlalu. Sayang kalau benda yang baik untuk pentadbiran Islam ini masih dalam nasi menteri. Benda yang dah di depan mata tak dibuat, keluhnya. Mengulas mengenainya, Setiausaha Pemuda Amanah Nasional, Muhammad Fazli Ahmad berkata, Akta Guaman Syari'i adalah bukti nyata bahawa Pakatan Harapan jauh lebih baik ehwal perundangan syariah dalam negara berbanding puluhan tahun era Barisan Nasional dahulu dan Perikatan Nasional hari ini. Tanpa perlu beretorik dan berpolemik, Pakatan Harapan hanya perlukan political will yang tinggi untuk merealisasikan rang undang-undang yang terperuk sekian lama oleh pentadbiran lama, katanya. Menurut beliau, terdapat juga rang undang-undang lain yang telah diaktifkan semula untuk disegerakan penggubalannya. Namun sayang sekali, Pakatan Harapan dijatuhkan di pertengahan penggal. Saya amat yakin jika Pakatan Harapan masih berkuasa, lebih banyak pembaharuan dan penambahbaikan dalam sistem perundangan secara negara dapat dilihat dan direalisasikan ujar Muhammad Fazil yang juga seorang peguam. Sebaliknya isu-isu seperti ini sengaja dipendamkan oleh para pengkritik Pakatan Harapan malah lebih banyak fitnah dihamburkan dengan berita sensasi semata-mata ujarnya. Disitulah bezanya pemimpin politik yang berwibawa dengan pelacur politik atau guaman syari'i yang sudah siap pun entah di lorong belakang mana diserokkan Nah, setelah setahun Perikatan Nasional ditakdirkan menjadi kerajaan melalui pengkhianatan, apakah Akta Guamasyari terkini soal Muhammad Fazil. Justru Jom Channel ingin bacakan terjemahan firman Allah Subhanahu wa ta'ala yang dipetik oleh Presiden PAS Datuk Sri Hadi Awang ketika beliau mengecam anak-anak bekas Presiden PAS termasuk mujahid agar para walaun ini mencermin diri sendiri. Katakanlah wahai Muhammad aku hanyalah mengajar dan menasihati kamu dengan satu perkara sahaja iaitu hendaklah kamu bersungguh-sungguh berusaha mencari kebenaran kerana Allah semata-mata sama ada dengan cara berdua dengan orang lain yang akrab atau seorang diri. Kemudian hendaklah kamu berfikir sematang-matangnya untuk mengetahui salah benar ajaranku. Sebenarnya tidak ada pada Muhammad yang menjadi sahabat kamu sebarang penyakit gila sebagaimana yang dituduh. Ia hanyalah seorang rasul pemberi amaran kepada kamu sebelum kamu ditimpa azab yang berat di akhirat. Surah As-Sabab ayat 46. Maknanya mencari kebenaran itu tanggungjawab semua umat Islam. PAS yang kini begitu beria-ia menyokong kerajaan tebuk atap ini harus menerima hakikat parti yang hinanya jauh lebih berjaya berbanding Perikatan Nasional yang berteriak atas nama perpaduan ummah. Justru tidak hairan apabila gelaran pelacur politik ditepek di muka mereka oleh pemimpin UMNO sendiri. Pelacur atas status kerja tidak bermoral mereka takkan suka kepada undang-undang Islam yang sebenar. PAS bagaimana mana takkan takut dengan MCA dan Gerakan Media sosial merupakan satu alat penting dalam membina masyarakat berpengetahuan atau knowledge society. Ini kerana sifatnya yang merentasi kontinen dan dinding-dinding halimunan dua darjat. Ia digemari oleh mereka yang mencari kebenaran dan juga memutar belik kebenaran. Presiden PAS Datuk Seri Hadi Awang dalam ceritanya di Harkah Delhi yang bertajuk Cegah Berita Bohong Selamat Dunia Akhirat menyifatkan media sosial sebagai senjata baharu bagi merusakkan kefahaman masyarakat demi mencabar matlamat dan cita-cita khususnya bagi mendapatkan kuasa. Semua itu dikejar tanpa mempedulikan sempadan halal dan haram dakwaannya. Katanya media digunakan bagi mempengaruhi rakyat dalam mendapatkan kuasa atau mempengaruhi orang yang berkuasa melalui cara yang melampau dengan berbohong. Sudah tentu karya hadi itu bukan untuk menasihati JCOM yang di bawah seliaan Kementerian Komunikasi dan Multimedia mendapat peruntukan lebih 80 juta ringgit wang pembayar cukai untuk tujuan propaganda. Ini dapat dilihat daripada ayat beliau, perkara yang paling afdal ialah mencegah kemungkaran dengan tangan kuasa perundangan melalui tindakan penguatkuasaan dan hukuman yang setimpal. Kita baru sahaja dikejutkan dengan pengumuman kerajaan bahawa Ordinan Darurat Kuasa-Kuasa Perlu kurungan nombor 2 2021 kurungan PU kurungan A110 akan digunapakai dalam tempoh darurat untuk mengekang berita tidak benar. Ia juga digunakan terhadap individu yang mengadakan menerbit dan menyebarkan berita tidak benar mengenai COVID-19 atau proklamasi darurat. Undang-undang baharu ini dikritik oleh Suruhanjaya Hak Asasi Manusia Malaysia, Suhakam katanya. Suhakam berpandangan bahawa pengenaan denda yang tinggi termasuk pengenaan denda sehingga RM100,000 atau penjara tidak melebihi 3 tahun atau kedua-duanya sekali di bawah ordinan ini akan menyekat kebebasan memberikan pandangan, bersuara dan bercakap seperti yang termaktub di bawah perkara 10, kurungan 1, kurungan A Perlembagaan Persekutuan dan prinsip serta piayawan hak asasi manusia yang diiti di peringkat antarabangsa. Dalam kenyataannya, Suhakam menggesa supaya sidang parlimen diadakan dengan kadar segera seperti yang termaktub di bawah perkara 150-3 Perlembagaan Persekutuan agar undang-undang boleh dibahaskan sebelum ia diluluskan. Namun Hadi hanya nampak kemungkaran di kalangan pengamal media sosial demi menyokong puak gerombolan tebu atap ini. Seolah-olah yang berbohong itu mereka yang tidak menyokong kerajaan pengkhianat mandat rakyat sahaja. Ayat beliau sangat bercanggah dengan pandangan Suhakam yang memihak kepada kebebasan bersuara. Lebih malang lagi apabila masyarakat hari ini menyukai pembohongan dan mempertahankan sifat keji tersebut atas nama kebebasan bersuara dengan apa sahaja cara sekalipun. Khususnya mereka daripada kalangan golongan liberal yang berpegang kepada teori yang diimport daripada luar masyarakat yang beriman dan beriman. Begitulah dengan mudah Hadi menjatuhkan hukuman kepada mereka yang mencari rezeki melalui media sosial sebagai golongan liberal yang tidak beriman. Anehnya, Presiden UMNO, parti yang menjadi rakan sekongkol PAS, dalam muafakat nasional Datuk Sri Dr Zahid Hamidi bertegas mahu menggunakan media sosial untuk parti itu terus membangkitkan isu berkaitan kepentingan rakyat dan negara media sosial sebagai saluran amno yang seterusnya dalam usaha menyampaikan mesej rakyat kepada kerajaan secara lebih jelas direct sound tegas zahid dalam satu kenyataan apakah amno yang telah disucikan menerusi muafakat nasional kini kembali menjadi parti liberal yang berpegang kepada teori yang diimport daripada luar masyarakat yang beriman dan beriman. Tidak hairan jika AMNO keluar dari naratif perpaduan ummah di nama PAS ini. Mereka akan menerima pelbagai gelaran selain buaya, kera dan nyamuk. Siapa lagi yang akan pemimpin PAS salahkan selepas ini? Rasuah dan salah guna kedudukan merupakan isu yang sangat penting kerana ia akan menentukan jatuh bangunnya bangsa ini. Ia bergantung pada tekad dan iltizam kita dalam menyanggahnya kata Datuk Seri Anwar Ibrahim. Beliau berkata demikian dalam kenyataan ringkas selepas pertemuannya bersama Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM Datuk Seri Muhammad Azam Baki di Putrajaya. Pertemuan tersebut kata pengurusi Pakatan Harapan itu adalah bagi menyampaikan serta menyuarakan kebimbangan barisan pembangkang dan masyarakat madani. Selainnya, saya turut berkongsi dengan Datuk Seri Azam Baki bahawa terdapat percubaan dari pihak pemerintah melalui seorang menteri kanan yang menggunakan ugutan serta tekanan kepada beberapa ahli parlimen pembangkang demi untuk terus berpaut pada kuasa dan ia memerlukan tindakan dan siasatan menyeluruh berhubung ini ujar Anwar. Menurut ketua pembangkang itu SPRM wajar diberi kebebasan dan kepercayaan bahawa badan itu adalah badan yang punyai integriti serta keupayaan untuk menyiasat kes-kes rasuah tanpa rasa gentar dan pandang bulu. Sebelum itu dalam satu sidang media Anwar berkata SPRM memberitahunya bahawa keputusan untuk menggugurkan kes ahli politik tentu di negara ini dibuat oleh jabatan peguam negara. Bagaimanapun Anwar menegaskan rasuah tidak akan dapat dibendung dengan berkesan tanpa tekad pemimpin di atas. Kalau jerung-jerung besar itu terselamat maka memberi gambaran tidak baik dengan yang di bawah ini ditangkap tegasnya. Mengulas mengenai siasatan SPRM terhadap pemimpin pembangkang, Anwar berkata, beliau tidak akan mempertahankan mereka yang terbabit jika benar ada fakta dan bukti yang kukuh. Saya beritahu ada kes khusus di mana seorang bekas menteri mengadu kepada saya bahawa beliau diberi jaminan oleh seorang menteri kanan kerajaan perikatan nasional kalau beliau lompat beliau akan dibebaskan daripada apa-apa tindakan rasuah. Saya kata kalau kita benar-benar bersih, tidak ada rasuah, kita tidak harus bimbang. Beliau dan pegawai-pegawainya memberi jaminan tetap bebas dan telus tidak menutup mana-mana kes kalau benar ada rasuah. Kata Ahli Parlimen Port Dickson tersebut. Beliau turut mengingatkan SPRM agar tidak dilihat bersekongkol dengan mana-mana parti pemerintah. Kes sama, fakta sama tapi yang kekal dalam pembangkang didakwa. Yang lompat dilepaskan. SPRM menjelaskan mereka tidak tidak terlibat. Ini budi bicara peguam negara ketika itu. Saya mengingatkan hal itu tidak membantu SPRM kerana SPRM dilihat bersekongkol dengan penguasa sama ada Barisan Nasional, Pakatan Harapan dan sekarang lebih parah lagi Perikatan Nasional katanya. Menurut Anwar, beliau membangkitkan mengenai insiden di mana beberapa ahli parlimen didakwa tetapi beberapa yang lain terlepas dari pendakwaan tersebut semasa era Pakatan Harapan. Anwar mempersoalkan ketika dalam pentadbiran Pakatan Harapan ada kes di mana ahli parlimen didakwa menerima wang dikatakan dari 1MDB. Maka ketika itu beberapa ahli parlimen dan bekas ahli parlimen AMNO didakwa dan orang yang menerima wang yang melompat ke Bersatu ketika itu dilepaskan. Dan saya kata tak boleh pertahan. Ini menjadi rahsia umum. Kes sama Fakta sama yang kekal pembangkang didakwa yang lompat dilepaskan ujar beliau. Sementara itu dalam kenyataan yang berasingan Azam berkata beliau telah mendengar beberapa isu semasa berbangkit dikemukakan oleh Anwar yang menjadi keprihatinan beliau. Saya memberi jaminan bahawa SPRM sebagai sebuah agensi yang dipantau oleh lima panel bebas akan bertindak secara profesional mengikut lunas undang-undang dan bidang kuasa yang telah diberikan kepada suruhanjaya ini. SPRM juga menghargai sokongan Datuk Sri Anwar terhadap SPRM dalam usaha membantras rasuah secara berkesan di negara ini, katanya. Semoga SPRM tidak cakap tak serupa bikin. Rakyat sentiasa memerhati. Teruskan bersama kami di Jom Channel dan layari portal jomchannel.net untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Aida Nayan, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera.